Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Jadi pada kali ini, episod pada kali ini kita nak membincangkan nabi yang seterusnya, yang mana sebelum ni kita dah bincang Nabi Adam alaihi salam dan bagaimana keturunan Nabi Adam alaihi salam. Yang kedua, kita dah bincang berkaitan dengan Nabi Idris alaihi salam, bagaimana ekonomi manusia baru saja nak belajar banyak benda. Dan kali ini kita meneruskan perjalanan manusia diteruskan di zaman Nabi Nuh alaihi salam, yang mana Nabi Nuh alaihi salam ni di antara nabi yang banyak juga cabaran yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada Nabi Nuh. Ingat, setiap nabi dan rasul ada tugasan mereka masing-masing, ada cabaran mereka masing-masing. Tetapi ketahuilah, kesemua para nabi dan para rasul nak membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Jarak di antara Nabi Adam alaihi salam, manusia pertama, dengan Nabi Nuh alaihi salam adalah 10 kurun lebih kurang. Satu kurun bersamaan dengan 100 tahun. Yalah, umur Nabi Adam pun dah ratusan tahun. Umur Nabi Idris ratusan tahun. Sama juga umur Nabi Nuh pun ketika mana dia wafat 900 tahun lebih. Itu di antara umur umat yang terdahulu. Daripada zaman itu, semua manusia beriman kepada Allah. Ingat, daripada zaman Nabi Adam dibawa kepada zaman Nabi Idris alaihi salam, dibawa kepada zaman ataupun sebelum zaman Nabi Nuh alaihi salam, kesemua manusia beriman kepada Allah. Tidak ada yang mensyirikkan Allah, tidak ada yang kufur kepada Allah. Yang ada mereka melakukan dosa besar, membunuh sesama, berzina, berjudi, minum arak dan sebagainya, itu telah ada. Adapun mensyirikkan Allah tidak ada lagi ketika itu. Jadi sebelum Nabi Nuh alaihi salam hidup ataupun dilahirkan, sebelum itu lagi ada satu kumpulan ataupun ada pendapat mengatakan ada 5 orang alim ketika itu hidup di atas muka bumi. 5 orang alim hidup di atas muka bumi. Maka ketika itu mereka lah tempat rujukan, tempat nasihat, tempat sebagainya lah. Orang alim macam mana? Jadi ketika mana 5 orang alim itu telah pun meninggal, jadi orang kampung ketika itu kesedihan. Mereka sedih, mereka tidak ada tempat untuk rujukan dan sebagainya. Maka ada di antara mereka bagi cadangan, macam mana kita nak menghargai jasa orang alim itu kepada kita. Sebab orang alim telah mengajar banyak benda kepada kita. Jadi apa yang kita boleh bagi kepada mereka? Lalu di antara mereka memberi cadangan untuk kita ukirkan gambar mereka dekat dinding-dinding supaya kita mengingati muka mereka, mengingati wajah mereka dan mengingati setiap detik, setiap saat jasa yang telah berikan kepada kita. Itu cadangan mereka. Lalu cadangan itu diterima, maka diukirlah gambar kelima-lima orang alim itu. Ada setengah mengatakan 6 orang dan sebagainya lah. Pada peringkat awal, ukir dulu. Maka bila mana dah siap ukir, daripada ukiran itu mereka bawa kepada cadangan yang kedua, iaitu cadangan kedua untuk kita buat satu patung lah senang. Sebab ukir mungkin agak kecil, agak limited macam tu. Lalu mereka ubah daripada ukiran lukisan ke dinding, mereka bawa kepada ukiran pada patung, supaya manusia ketika itu tahu secara spesifik orang alim ini tinggi mana, muka dia panjang mana, tangan dia macam mana. Itu cadangan yang mereka bagi ketika itu, dan cadangan itu diterima. Maka masa berlalu, mereka yang mengukir, mereka yang membuat patung itu belum lagi sembah patung. Ketika itu mereka masih lagi mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Belum ada lagi syirik kepada Allah ketika itu. Lalu bila mana masa berlalu, orang yang mengukir zaman, orang-orang yang ketika itu ada telah pun meninggal, mereka yang mengukir telah pun meninggal, mereka yang tahu sebab apa dia buat patung itu pun telah pun meninggal. Maka tinggallah di atas muka bumi mereka yang tak tahu apa-apa. Kenapa patung itu ada, kenapa lukisan itu ada. Mereka tak tahu apa fungsi patung ini, siapakah patung ini, mereka tak tahu. Lalu ketika itulah ada riwayat mengatakan Iblis datang berupa dengan manusia yang tua, datang kepada kaum ketika itu, datang kepada manusia ketika itu. Lalu Iblis yang menyamar sebagai manusia yang tua, lelaki yang tua, bagi tahu kepada orang kampung, sesungguhnya patung ini adalah Tuhan kamu yang telah pun disembah oleh nenek moyang kamu ketika dahulu. Inilah Tuhan kalian, sepatutnya kalian menyembahnya, sepatutnya kalian menghormatinya, kerana inilah Tuhan yang disembah oleh nenek moyang kalian. Itu yang diberitahu Iblis kepada manusia ketika itu. Bayangkan, dalam keadaan mereka tak tahu apa fungsi patung itu, kenapa patung itu diciptakan sebagainya.
Ketika itulah mereka terperdaya, mereka ditipu oleh iblis, lalu mereka menyembah patung itu. Bermulalah era manusia menyembah berhala. Itulah kali pertama manusia mula mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Maka tak lama kemudian datangnya Nabi Nuh alaihi salam, lahirnya Nabi Nuh alaihi salam sebagai satu untuk mengajak manusia kembali balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila mana Nabi Nuh alaihi salam bagi tahu kenyataan kepada manusia, ini bukan Tuhan kita, Tuhan kita adalah Allah, jangan kalian sembah patung ini dan sebagainya. Apa reaksi mereka kepada Nabi Nuh alaihi salam? Wahai Nuh, sesungguhnya kami mendapati kamu ini adalah sesat, wahai Nuh. Kerana patung ini adalah Tuhan kita yang telah pun disembah oleh nenek moyang kita. Lalu datangnya kamu untuk mengajak meninggalkan apa yang diajarkan oleh nenek moyang kita. Sesungguhnya kamulah sesat, wahai Nuh. Itu ucapan yang disampaikan, yang dilontarkan kepada Nabi Nuh alaihi salam. Mereka ingkar, mereka tak mau ikut apa yang diajak oleh Nabi Nuh alaihi salam. Ratusan tahun Nabi Nuh berdakwah kepada kaum dia, tapi sayangnya sangatlah sikit jumlah yang mengikuti Nabi Nuh alaihi salam. Kebanyakan mereka tak mau dengar apa langsung ajakan Nabi Nuh. Bila mana banyak kali Nabi Nuh berdakwah kepada kaum dia, satu hari Nabi Nuh sangatlah sakit hati dengan kaum dia, sangatlah terasa dengan kaum dia, kerana kaum dia tak mau beriman kepada Allah. Lalu Nabi Nuh menadah tangan, kata Nabi Nuh, wahai Allah, janganlah kamu tinggalkan walaupun seorang di atas muka bumi mereka yang mensyirikkan kamu, wahai Allah. Nabi Nuh berdoa kepada Allah supaya dihapuskan kesemua yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Dan ketika itulah Allah kata kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, buatlah kapal. Tiba-tiba Nabi Nuh berdoa kepada Allah, Allah bagi tahu kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, buat kapal. Dalam keadaan Nabi Nuh kapal. Nabi Nuh tak persoalkan balik kenapa kapal, wahai Allah. Sebagai orang beriman, orang meyakini Allah, Nabi Nuh terus melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah tanpa mempersoalkan walaupun sedikit. Maka Nabi Nuh pun buat proses kapal. Bila mana Allah suruh proses kapal, ingat boleh terus jadi? Tak. Bukan macam kita nak buat kapal, pergi cari kayu, pukul-pukul, patah-patah kayu, kan? Buat-buat kayu tu jadi kapal sekejap. Dalam 2-3 hari, dalam seminggu jadi kapal. Tidak. Nabi Nuh alaihi salam, dia kena tanam pokok dahulu. Setengah riwayat mengatakan Nabi Nuh tanam pokok yang sangat banyak dan tempoh pokok itu boleh digunakan adalah 100 tahun. Wallahu alam pokok jenis apa. 100 tahun tanaman pokok itu. Bila mana cukup 100 tahun Nabi Nuh guna pokok itu sebagai satu alat untuk dijadikan kapal. Maka daripada pokok 100 tahun Nabi Nuh buat satu kapal pula yang sangat besar. Setengah riwayat mengatakan juga tempoh Nabi Nuh menjadikan kapal, membuat kapal selama 100 tahun juga. Dan Nabi Nuh bukan buat dekat bawah. Nabi Nuh angkat kayu-kayu tadi naik ke bukit, kerana tempat Nabi Nuh buat kapal adalah di atas bukit. Sebab itulah Nabi Nuh ditertawa, diejek oleh kaumnya, wahai Nuh, sesungguhnya kami mendapati kamu telah pun gila. Bagaimana kamu mencipta satu kapal tapi bukan dekat laut, bukan dekat sungai, tapi di atas bukit? Kamu gila, wahai Nuh. Itulah lontaran ejekan yang disampaikan kepada Nuh alaihi salam. Rasulullah, Nabiullah. Macam Nabiullah pun, Rasulullah pun diejek sedemikian. Adapun kita sebagai ustaz yang biasa, terimakan saja ejekan itu, hadam saja ejekan itu. Maka bila mana diejek, Nabi Nuh tak memperdulikan. Nabi Nuh buat kapal bersama dengan pengikut-pengikut Nabi Nuh alaihi salam yang setia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana kapal itu siap dibina, Allah kata kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, tanda nak turun hujan lebat, tanda nak datangnya banjir yang sangat kuat adalah akan datang air daripada arah dapur kamu dahulu, wahai Nuh. Sesungguhnya bila mana kamu dapati air telah keluar daripada dapur kamu, ketahuilah itu tanda awal banjir akan berlaku. Maka Nabi Nuh tunggu daripada hari ke hari, daripada tahun ke tahun. Maka satu ketika Nabi Nuh dapati ada air daripada arah dapur. Ketika itu jugalah Nabi Nuh ingat apa yang Allah Ta'ala bagi tahu. Nabi Nuh panggil ke semua pengikut-pengikut yang beriman kepada Nabi Nuh, beriman kepada Allah, naik ke atas kapal, ambil ke semua binatang-binatang, naik ke atas kapal. Maka ketika itu jugalah turun hujan dengan sangat-sangat lebat. Dan riwayat mengatakan, ada dua yang mengatakan berapa ramai orang yang berada di atas kapal. Setengah riwayat mengatakan
Mereka yang berada di atas kapal adalah 12 orang sahaja manusia. Dan setengah riwayat mengatakan lagi 80 orang manusia yang berada di atas kapal. Adapun makhluk yang paling ramai berada di atas kapal Nabi Nuh alaihi salam, di atas bahtera Nabi Nuh, adalah para binatang. Binatang sangatlah ramai kerana mereka tahu yang dunia ini adanya Tuhan. Tuhan sekarang tengah murka kepada manusia. Maka turunlah hujan dengan sangat lebat, berlakulah banjir dengan sangat lebat, berlakulah banjir dengan sangat kuat, sehingga akan menenggelamkan bumi Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan itu Nabi Nuh memerhati adanya anaknya yang tengah berenang. Nabi Nuh panggil, "Naiklah ke atas wahai anakku, sesungguhnya bumi ini akan ditenggelam oleh banjir Allah Subhanahu wa taala." Tapi anak Nabi Nuh ingkar, "Wahai ayah, aku akan pergi ke bukit tinggi sana yang mana air pun tidak akan berjaya injak di atas bukit itu." Ketahuilah, banjir Allah ketika itu telah pun tenggelamkan ke semua muka bumi Allah Subhanahu wa taala, dan mana-mana manusia tidak ada di atas kapal, tidak naik di atas kapal Nabi Nuh, kesemuanya mati dengan banjir Allah Subhanahu wa taala. Dan riwayat mengatakan banjir itu berlaku selama 40 hari. 40 hari selepas tu air itu surut, maka terdamparlah kapal Nabi Nuh di sebuah bukit yang bernama Bukit Judi dekat Turki. Maka hiduplah kembali manusia, bermulalah era manusia kembali, yang mana ketika itu hanyalah tinggal manusia yang beriman sahaja kepada Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Masa berlalu sangat panjang, maka bersambung pula dengan kisah Nabi Hud alaihi salam. Wallahu alam, moga-moga kita dapat manfaat daripada kisah Nabi Nuh alaihi salam. Nombor 1, carilah ilmu dengan guru yang baik. Jangan kita sewenang-wenangnya menerima ilmu daripada Google dan sebagainya. Nombor 2, apabila kita berguru, maka bergurulah dengan baik. Nombor 3, jangan pernah kita mengutuk, mengejek para ulama, para ustaz. Moga-moga dapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kisah Nabi Hud alaihi salam. Saking pandai yang mereka membina, mereka berjaya membina satu pertahanan, tembok pertahanan. Bila mana mereka menyerang satu kampung, mereka bunuh orang kampung itu. Tidak kembali kepada Allah, malah mereka lebih kerap menyembah berhala mereka. Lalu Allah datangkan satu putih beliun, satu awan yang sangat hitam, satu putih beliun yang sangat kuat.